Anda bersama saya lagi, Kamil Awang di Big Blue TV. Kini kita bersama dengan tetamu khas, belum saya perkenalkan, bersama rakan penyampai saya. Hai Mohd, welcome. Ya, baiklah. Tanpa membuang masa, saya perkenalkan tetamu yang sangat istimewa, Perdana Menteri ke-6 dan juga ahli Parlimen Pekan, Datuk Seri Najib Razak. Apa khabar Datuk Seri? Alhamdulillah. Baik. Kita memasuki terus pada soalan pertama Datuk Seri. Datuk Seri sudah kita melihat kan, setelah Barisan Nasional tumbang pada PRU14, macam Datuk Seri melihat kesengsaraan rakyat, kegawatan ekonomi, dan lagi pada zaman COVID-19 ni, mungkin kesengsaraan rakyat tu macam Datuk Seri mungkin di media sosial dan sebagainya. Saya dapat melihat bukan saja dengan mata kepala saya sendiri, tetapi saya membuat kesimpulan ni berdasarkan pada data dan pada fakta yang sebenarnya, bahawa setelah PH ni memerintah dan diikuti dengan kerajaan PN, ekonomi kita belum pulih lagi. Kalau ikut pada KDNK, kita punya jumlah KDNK sekarang ni masih bawah daripada paras 2019 KDNK. Jadi bayangkan ya, maknanya ekonomi kita sudah mengucuk dengan begitu ketara sekali. Jadi apa-apa yang dilakukan sebelum COVID oleh kerajaan PH memang membawa kepada kegagalan. Kerana dasar mereka itu tidak merangsangkan ekonomi. Dan bila kerajaan PN ambil alih, dasar-dasar itu pun tidak dapat nak menyelamatkan ekonomi kita. Jadi itu pada keadaan makronya memanglah satu realiti, dan kalau kita bertemu dengan orang pun ya, bila kita tanya, rata-rata orang kata mereka telah mengalami satu tempoh masa yang begitu susah sekali lah, dari segi perniagaan, dari segi pekerjaan, dari segi mencari peluang rezeki, pendapatan dan sebagainya. Datuk Seri, you are the 6th Prime Minister of Malaysia and you have been tasked to, we're going to the sensational topics, the current topic. You've been tasked to lead, or not lead per se, but to overlook on the election that is going on in Malacca. And before that, I would like to ask your comment on the Health Minister, the National Recovery Council Chairman, has said, or rather threatened anti-vaxxers that they will be punished, or harsher means needs to be implemented towards them. Do you think this will discourage people to come out to vote for Dun Malacca's election? Normally, when you threaten people, the general reaction will be quite adverse. You cannot make people change their behavior by threatening them. It is better to go on persuasion basis and perhaps instill some conditions that will incentivize them, to be vaccinated. I'm a strong believer that vaccination is the only way forward. It's the only right thing to do, and we should try, but every possible means, conceivable means, to persuade people that it is good for them, and secondly to incentivize them to change their behavior, to accept that this is the right thing to do. Thank you for your answer, Datuk Seri. Datuk Seri tanya, Datuk Seri menyentuh tentang ekonomi, kita tengok sekarang nak letak food on the table after ketika waktu COVID ni amat susah dengan kes dengan pengangguran rakyat dan sebagainya. Macam masa Datuk Seri semasa perkundahan UMNO pun pernah mention, bila UMNO jatuh tu Melayu akan jadi terbangsat dan sebagainya. Mungkin Datuk Seri boleh bagilah cara-cara nak pulihkan ekonomi tu. Ekonomi kita mampu tak nak pulih? Mungkin jangka masanya berapa lama? Kita boleh pulihkan ekonomi kita dengan mengambil beberapa langkah. Yang menjadi asasnya ialah keyakinan ataupun confidence. Confidence merupakan satu faktor yang besar. Kalau rakyat ada keyakinan, pasaran, markets ada confidence, lebih mudah untuk kita untuk menarik pelaburan
dari luar dan juga dalam negara kita. Selain daripada itu, dasar-dasar kita juga mestilah menjurus kepada mengembangkan ekonomi kita. Saya merupakan seorang yang percaya kepada connectivity, ini yang saya sebut infra rakyat ni. It's a form of connectivity, seperti projek-projek pengangkutan awam, public transport, projek seperti high speed rail antara Singapura dan Kuala Lumpur. Umpamanya projek itu saja boleh mewujudkan 70,000 peluang pekerjaan yang berpendapatan tinggi. Ini tak ambil kira pula kontraktor, subkontraktor besar kecil yang dapat pelbagai peluang pekerjaan dan rezeki untuk menjalankan perniagaan mereka. Jadi ini semua salah satu daripada stimulus pada ekonomi kita. Jadi kita perlu kepada tambahan stimulus dalam ekonomi kita, barulah ekonomi kita akan dapat kita pulihkan. Ada beberapa langkah lagi yang lain, tapi dalam masa yang terhad ini saya nak sebut dua perkara itulah. Alright, Datuk Seri, now I'm bringing you back to the topic about election in the Dun Melaka. Your views on what if the Election Commission bans indefinitely traditional campaign methods such as public gathering, public speeches and all that. Will that mean UMNO BN, focusing on UMNO BN, will that mean they will amplify the Boss School campaign online, or how? Well, we have to, obviously we have to operate within the guidelines set by SPR. And if public gatherings are not allowed, then social media will come into play in far greater way than ever before. And fortunately, one of the platforms that has received a lot of support in terms of followers is my own FB platform, which I will use to the advantage of UMNO and Barisan Nasional. As you know, I do multiple postings each day, and I do touch on many issues, particularly issues concerning rakyat, and I will intensify during this period so that the right narrative can get across to the people. So we can hear more of Boss School spirit on the social media platforms. Yeah, it might not be Boss School per se. It will be my contribution to the campaign for Barisan Nasional and for UMNO. Okay, thank you. Sebenarnya kita tahu Datuk Seri akan menggantikan Datuk Seri Mohd Najib sebab itu akan pergi ke Jerman untuk perubatan dan sebagainya. Jadi untuk sebagai menggantikan Datuk Seri Mohd Najib ni, kita tahulah Melaka dulu satu kubu kuat bagi UMNO Barisan Nasional. Adakah trendnya tu Datuk Seri melihat zaman kini tu masih sama atau macam mana keadaan pengundian di Melaka, Datuk Seri melihat? Saya melihat bahawa tsunami politik PRU 14 itu sudah berlalu. Dan hari ini sudah ada kesedaran bahawa mereka telah melakukan kesilapan yang besar pada PRU 14 yang lalu. Dan ramai yang akan kembali menyokong BN dan UMNO. Cuma jumlahnya kita tak pasti. Kita percaya bahawa kita mempunyai harapan yang baik, tetapi ada beberapa strategi yang perlu kita kemaskinikan. Kita tak boleh anggap ini orang kata a sure thing. Tak boleh. Bila ada pilihan raya, there is no such thing as a sure thing. Apa yang perlu ialah keputusan, strategi yang tepat, penampilan naratif yang rakyat senangilah, boleh terima. Sebab faktor parti itu semakin berkurangan. Orang tak akan undi semata-mata atas parti. Orang akan undi dari segi personality dan kepimpinan. Dan orang akan mengundi atas isu. Dan selepas itu baru parti. Jadi inilah yang kita kena sedar bahawa persekitaran, environment politik ni sudah berubah dan kita mesti berada di hadapan kelok perubahan itu. Datuk Seri, I'm going to ask you based on what you just said, strategy, sure thing when it comes to election, right? So now let's just say
for 1 second, I'm sure you're aware of the last couple of weeks back, Facebook, WhatsApp, Instagram, it was down globally. It was not functioning for at least a good 12 to 16 hours. So let's just say we're now in this situation, and then there's an active pandemic due to the tunnel vision of the previous administration and due to the failures of the Pakatan Harapan administration. You are now in charge of UMNO. How will you set the campaign in motion? And we are talking no digital and there's active pandemic. Well, that is a hypothetical situation, Yes. which I doubt will happen. But you just have to improvise. How you're going to improvise depends on the actual circumstances. We have a very tested machinery. I would say probably the most powerful machinery of all the political parties. We just have to mobilize them, and they have to be as creative as possible within the limitations to get our messaging across, which I believe they can do. So we will activate our machinery as much as we can. And creatively for them to reach out to the mass. Yes, as creative as possible. There are ways of doing it. Datuk Seri, semalam dalam CW Datuk Seri dengan hari ini, Datuk Seri memandang, kita dah bertanya tentang UMNO jika bergerak solo, tapi Datuk Seri tak berbagi pandangan atau persepsi peribadi Datuk Seri. Pada pandangan Datuk Seri secara peribadi lah, jika UMNO ni bergerak solo, mampu kan memenangi banyak kerusi Datuk Seri? Pada saya, kalau kita bergerak solo, kita masih mampu menang. Tetapi kalau kita ada kerjasama, kita ada muafakat politik dengan satu dua parti lain, ada kemungkinan kemenangan itu lebih mudah. Jadi apapun persediaan kita mestilah berdasarkan kepada the worst scenario. And the worst scenario is kalau kita bertanding solo. Tapi kalau kita ada peluang untuk kita membuat sesuatu kesepakatan politik berdasarkan pada terma-terma yang boleh diterima, bukan berdasarkan pada ugutan tapi berdasarkan pada terma-terma yang boleh diterima oleh UMNO, saya rasa pada pendapat peribadi saya lah, ya, ini merupakan satu langkah yang wajar kita lakukan, sebab apa yang berlaku di Melaka ni akan jadi template untuk PRU akan datang. Jadi kalau kita boleh buat kesepakatan politik yang sesuai, maka dia boleh digunakan pada waktu PRU 15 nanti. Datuk Seri, just again you mentioned the template. Melaka is going to be an election template, and if Barisan Nasional UMNO wins, do you think, on your personal opinion, do you think the people needs to be given more time to think and come up with ideas on who they want to vote for, or do you think the election should be called sooner, general election 15 should be called sooner, so we can all be prosperous again? Well, I think basically the only answer to this musical chair, we've had 3 prime ministers within 3 years. That's right. Which is totally unprecedented for not only Malaysia, but I think for many countries in the world. So this spate of political instability can only end if you have a general election. And in a general election, the people must give their support to, hopefully to Barisan Nasional, so that we can become the anchor. You need an anchor party. Once you have an anchor party, I don't want to use the word dominant, but I prefer the word anchor party as the mainstream party, then you will get political stability. But if you have to have too many partners with different ideologies, different mindset, different attitudes, it's very tough to run a government, an effective government, and deliver to the people. And if people perceive the government as being a government that is not coherent, in terms of its policies, or differences of opinion exist in the government, especially in the cabinet level, then it will not engender confidence. What we want is confidence, and that's key. That's key to our long-term success. People must have confidence in the government. So saya ada tanya tentang dua adu UMNO yang menyebabkan tumbangnya kerajaan negeri Melaka. Salah satunya pun pernah jadi Ketua Menteri Melaka. Pada pandangan Datuk Seri, kenapa pemimpin UMNO sukar untuk setia kepada parti?
Dia suka untuk setia sebab mereka meletakkan kepentingan diri, ya, sebab mereka ada cita-cita peribadi, dan bila cita-cita peribadi itu tak tercapai melalui UMNO, mereka melihat cara lain, you see? Dan bila ada pihak yang seperti PH yang menerima mereka pada peringkat awal, jadi nak menyalahkan UMNO saja tak boleh. Sebab kalau dua ni tak diterima oleh PH, dia tak ke mana. Tapi bila PH terima dan membayangkan mereka boleh diterima sebagai ketua menteri, sebab nawaitu PH ialah melakukan political kudeta. Mereka tak mau ada pilihan raya negeri ni. Jadi bila tak ada kudeta, jadi bila mereka terpaksa berdepan dengan pilihan raya negeri, mereka yang dua ni pun dah kena tendang dah. Jadi dia dua ni dah tak ke mana, sini pun tak boleh, sana pun tak boleh. Jadi ini jadi makna mereka dah kena game dalam politik mereka, yang mereka cuba nak jatuhkan kerajaan, tapi akhirnya mereka terkapai-kapai sekarang ni lah. Itulah keadaan politik sebenarnya. Jadi nak menyalahkan UMNO tak boleh, sebab kepimpinan UMNO tidak merestui tindakan mereka. So you're saying there shouldn't be anyone encouraging or opening up doors for traitors per se? Yes, because PH came out openly to say they are against party hoppers. That's right. Yet when it came to Malacca, they received these people, at least at the initial period. I mean that goes to show, they were not walking the talk. You see. Saya bertanya tentang hala tuju untuk PI 2015. Apabila kita nak lihat MCA dan MIC ni melukut di tepi gantang, hanya nak bersandar pada kekuatan UMNO saja, Datuk Seri. Yalah, mereka pun kena berusaha untuk tingkatkan pengaruh mereka. Saya percaya mereka tak boleh bersandarkan kepada kejayaan mereka pada masa-masa lalu, dan jangan anggap bahawa pembahagian kursi akan jadi status quo selama-lamanya. Mereka mesti meyakinkan bahawa mereka ni patut diberi. They have to earn the right to contest in certain areas, maksud saya. Jadi dan saya percaya UMNO ni parti yang terbuka. UMNO tak pernah merupakan parti rasis ataupun perkauman. Kita terbuka dan kita hendak rakan-rakan kita dalam barisan nasional, MCA dan MIC dan kawan-kawan kita yang lain untuk bersama-sama dengan kita. Sebab tu masa saya jadi Perdana Menteri, saya mengajukan konsep satu Malaysia. Sebab pada saya, negara kita akan hanya berjaya kalau kita dapat menentukan keharmonian dan kesepaduan antara kaum dalam negara kita. Alright, Datuk Seri, I'm about to wrap my questions for you with it's an international question, international news-based question, okay? Might be totally irrelevant to what's going on in this country at the moment, but please let our viewers know, because they are quite sick and tired of politics only, so I'm switching it. Please let our viewers know, what's the score going to be tonight between Manchester United versus Liverpool? Okay, to be frank with you, my heart says MU, but my head says that it's going to be tough for MU. It's going to be tough because Liverpool is on song. They got Muhammad Salah, who's really on form at the moment. On form and firing all cylinders. Okay, we have Cristiano Ronaldo and so forth. So it'll be an interesting match. But if Bruno Fernandes is fit, there's some doubt whether he's available for tonight's game. If he's fit, then we have a fighting chance. If Bruno is not playing, then it might tip the scale towards Liverpool. Yeah. Final score prediction. Oh, I cannot predict. It depends on, as I said, the availability of Bruno. Yeah. Okay. Yeah. We'll at least hope to see you tweeting about it. Maybe after the second half. And MU are comeback kings, Yeah. Not until the final whistle. We know.
for sure. Soalan saya terakhir Datuk Seri. Kita menuju PRU 15. Datuk Seri gambarkan adakah UMNO boleh menang besar PRU 15? Sebab kita tengok sekarang bila Perdana Menteri kita daripada UMNO sebenarnya macam diikat tangan oleh bersatu. Jadi perlukah UMNO untuk perlu satu kuasa, satu suara solid dalam PRU 15 Datuk Seri? Kita boleh menang tapi dengan beberapa syarat. Antaranya kita mesti mempunyai naratif kita yang meyakinkan rakyat kenapa kita ni lebih baik daripada pihak yang lain. Dan kita mesti meyakin pada rakyat, janganlah mereka bagi undi sehingga kan tak ada parti yang ada overall majority yang boleh jadi anchor parti yang saya sebutkan tadi. Itu yang saya khawatir. Jadi undi-undi kita ni terlalu berpecah. Saya takut itu. Jadi saya berharap bahawa kita punya agenda nanti dan kepimpinan kita disenangi oleh rakyat, dan kita harap rakyat akan respon dengan mengakhiri zaman lompat-melompat ini dan juga pertukaran Perdana Menteri yang terlalu kerap. Untuk akhirnya kita nak minta Datuk Seri bagi pesanan kepada pengundi untuk PRM Melaka ni, apakah keputusan atau apa yang mereka perlu buat, sebab SPR menyasarkan 70%. Jadi mungkin Datuk Seri boleh meniru biar ramai yang keluar agar satu kerajaan negeri yang lebih kukuh untuk 5 tahun akan datang dapat dibina. Ya, saya dah kata bahawa ini akan jadi template pada PRU akan datang. Jadi Melaka ni sesuai dengan sejarah Melaka, di mana segala-galanya bermula di Melaka. Jadi kebangkitan semula BN dan UMNO bermula di Melaka. Jadi saya amat harap bahawa pengundi-pengundi Melaka akan memberi kemenangan yang besar pada UMNO dan Barisan Nasional, sebab inilah jaminan masa depan bumi Melaka ni dan juga bumi Malaysia keseluruhannya. Kita ucapkan ribuan terima kasih kepada Datuk Seri Najib Razak, walaupun masa yang amat betul-betul singkat, genting serta berkempen dalam tempoh di Melaka ni dapat meluangkan masa bersama BBTV. Kita ucapkan ribuan terima kasih kepada Datuk Seri Najib. Diharapnya pada masa depan pun Datuk Seri Najib dapat bersama kita lagi insya-Allah untuk mengupas isu masa dan keadaan Melaka. Baik, terima kasih penonton di BBTV. Teruskan berkongsi video-video kami di platform YouTube, Facebook dan sebagainya. Kita kembali lagi untuk channel berikutnya. Terima kasih.